Rupanya ulama sebut juga gapo nama. Allah Ta'ala tak segerakan bala. Allah Ta'ala tak segera bala di atas orang yang buat maksiat di masa umat Nabi Muhammad. Nabi minta dah Tuhan. Bila masa dia dirosok, dia minta, ya Allah, ya Tuhanku, mu jangan segeralah azab umatku. Mu jangan segeralah umatku ni, mu jangan wikna bala lah, ya Allah. Walau ia buat maksiat pun, ya Allah. Mu nak tinggi bala, mu nak tinggi bakar di akhirat esok. Mu nak tinggi makbuh lah dengan kau esok lah. Tak dunia mu jangan lah, ya Allah, aku minta, ya Allah. Tu Tuhan, Tuhan terima tu. Sebab tu tengok hari ni. Mana? Kalau tu umat yang main dulu siap kita malah kamu. Pagi ni 2-3 orang dah tahu. Ngah bunyi. Bunyi kot ni. Kotok cuk lah ada 2 orang. Bunyi kata kubloh lindung tu ada 3 orang. Bunyi kot nung, kot mayo nung, kot 4 orang pagi ni. Gana kalau tu has segera azab sepuk umat yang main dulu. Sepuk kalau Tuhan segera azab sepuk dengan umat yang main dulu, malah kamu lah. Tapi Nabi kita ni rahmat, dia minta dah. Sabit tu umat dia sedap buat dosa pun. Buat dosa tak ada gena-gena. Kalau umat zaman dulu berdosa siap dah. Turun balas selalu dah. Tengok kau Nabi Lut. Kau Nabi Lut di Jordan. Tempat dia duduk di Jordan, dekat dengan Palestin. Satu kampung dia 17 kilo ke 14 kilo. Luah. Bekah gepok, bekah balik bombing. Setapak tangi melekat. Berang 17 kilo. Okey, sabar kat langit. Balik belum. Tu royak tu laut mati tu. Tu panggil tempat kau Nabi Lut. Geno kau Nabi Lut. Nabi Lut dah royak dah, janganlah mu main kok belakang. Dah mu bining dah buat kau dak apa, dah jangan buat apa kok belakang. Ah, betul tak? Ha, tu. Sama jatuh pun buat kok belakang juga. Suka buat kok belakang. Betul tak? Sama ada bining dia ke, sama jatuh ke, ponek ke, buat kok belakang, buat kok belakang. Tuhan marah. Tu balik bombing sekaun luk royak tu. Kau luk dekat-dekat dah. Tidak hendak demo luk siap tak berak semua dah. Lari luk. Tuhan kata, hey luk. Mengkeluar malam ni daripada kapur mu cepat-cepat. Luk buat ambil kain kapur kusah-kusah. Galah tengok hunga buk hunga. Ngak anak-anak dia hunga buk tu baik. Tu baik dah kapur. Tu baik style. Tu baik style bunyi bup. Bunyi bum. Apa tu hai balik dah. Kambing seko tak lepas. Hayai seko tak lepas. Dua patak. Patak bombing miliki. Tu nak ayat tu hai balik. Tu nak ayat tu kau Nabi Lut. Tu hai segera lalu dah dia buat amat. Dia buat dosa. Dia buat dosa tu hai segera lalu dah. Tak taruh dah. Haa tu nak ayat kami dulu. Nak ayat tu. Allah Allah. Bining Nabi Lut pun berdosa juga. Tak lari juga. Mati dengan demo tu berlaku. Balik bombing mati habis berapa puluh ribu tak tahu. Haa tu di Jordan. Aku panggil laut mati tu. Haa tu bekas kamu Lut tu. Tuhan balik bombing. Tuhan balik bombing. Dia ada kita tengok lah. Air tu tak selai orang. Okay. Demo pergi tujung sendiri lah. Pakai seluar tujuh klum. Tak sebosai, tak gelai. Tak pandai bergenai pun tak apa. Tak gelai air. Ha ni apa ayat ni tak cahaya ni. Apa tu melabah pun tapi. Tak selai. Supaya kita tekan wah bola lah air. Supaya kita tekan wah bola lah air. Lagu mana? Tekan lepas bung. Tu ni ayat tu tak selai. Amo mani dah. Amo turun dah. Amo main dah. Tak usah kacau nak selai. Tak selai. Air dia pekat. Supaya dengan air manis, air batu. Pekat. Kita kuat nak jadi keombok. Tak ke buat. Wek. Ya pekat. Masuklah mata. Tengok pedih lah. Ya pekat. Air tu pekat. Royak tu. Haa. Tu royak tu laut mati. Nak royak tu. Umat zaman dulu tu has segera. Tu has segera azab. Umat Nabi Muhammad. Dok. Sebab tu umat Nabi Muhammad sedap hati. Tes kerak demo pun tak ada jadi geno. Kau gemuk dok. Tidak. Tak pisah demo, tenyo demo. Tak semaya. Berzina, nak main karaoke. Ha, curi bagi orang. Tak ada geno-geno dah. Kau gemuk, kau meyuk dah. Tu umat. Kerana Nabi kita minta dah. Hani rahmat. Kalau tak sampai rahmat, siap pula tekak dah. Boleh kamu lah.
Nyetel di lita perang. Kita tengok dia selamat kali dengan sekerak-sekerak. Ha, mati kau minta. Kalau umat jamin dulu. Tapi Nabi kita minta dah, minta dah, minta dah, minta dah. Sebab itulah umat Muhammad sedap hati. Sedap hati apa? Allah, tak takut sikit habuk. Tak takut, curi juga, curi juga. Tak semaya, tak gapuk. Oh, kalau sebab umat jamin dulu, tak semaya, siap semualah. Pada kata lama-lama, habislah. Orang tak semaya, mati habis. Tak ada buat jemaat, rasa. Hani ni ayat mungkin itu sedap. Ini umat Nabi Muhammad. Tuhan tak segera, tak segera. Nabi Nuh, tengok Nabi Nuh bagaimana. Nabi Nuh. Umat Nabi Nuh. Allahu Akbar. Habis. Tinggal 83 orang. Tinggal 80. Kita ni mari titik baris 83 ni. Tu no ayat habis umat Nabi Nuh. Tak berimeh ke Nabi Nuh. Tuhan wibah. Wibah tergelai bukit. Bah tergelai bukit. Kira tengok. Tak ada lah kita. Kita membah kita selek nak tangga seputar. Gitu ya. Dia tu ah dalam rumah kawan ha. Allah atas jemaah orang dekat pinggan nah. Ada juga gitu. Tapi Nabi Nuh tergelai bukit, tergelai bukit. Bukit tergelai. Allahu Akbar. Gena tu. Ha nak ayat tu deraka ke Nabi Nuh. Nabi Nuh berdakwah ni ke Allah siang malam. Inni da'awtu qaumi lailan wa nahara. Ya Allah aku ni berdakwah kau aku ni siang dan malam. Walam yazid du'ai illa firara. Tak ada bertambah dakwah aku. Tak ada siapa dia nak masuk dak. Tak ada bertambah dak orang dak tahu tu lah ya. Illa firara. Malaikat pakat lari belaka. Tosi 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 tosi. Tu dalam Quran royak kisah Nabi Nuh. Ha tu. Tosi lari lari. Nabi Nuh berdakwah lama mana? 950 tahun. 950 tahun. Bukan setahun dua. Nabi kita 23 tahun ya. Ha, Nabi Nuh 950 tahun. Berapa orang masuk Islam? 83 orang. 83 orang, setengah riwayat kata 84. Tu pun bila dengan anak Nabi Nuh, dengan Nabi Nuh dah tu banyak tu tu. Tu Islam masa Nabi Nuh. Hak lain tak sahih belaka. Beratus-ratus beribu-ribu lagi tak sahih. Nabi Nuh di pipi dia ni ada dua garis putih. Putih sini. Gapo tu? Bekas air mata. Teriak Nabi Nuh teriak. Orang rasul dia tak kasih. Orang jadi rasul dia tak kasih. Geroyak demo tak sahih gak kelik lah. Teriak sik. Ya orang tua dah. 950 tahun bayar ke bagaimana? Nabi Nuh dah berdakwah. 950 tahun. Nabi Nuh mati 1,000 tahun. Umur dia 1,000 tahun. Hak berdakwah saja 950. Tak ada 83 orang. 83 orang tengok Allahu Akbar. Hatu Nabi Nuh. Akhir-akhir dekat nak habis dakwah dia, tarak tua dah dia. Dia tak berharap dah kata nak nama-nama masa tak ada dah. Doa dia buat akak langit. Doa akak tangis tergena. Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Rabbi hey Tuhanku, la tazar alal ardi, mu jangan tinggal di atas muka bumi ni. Mu mapuh rabbi. Dayyara wala sebuah rumah. Tuh, Nabi Nuh berdoa dengan Tuhan minta Tuhan mati rabbi. Walaupun sebuah rumah, mu jangan tinggal ya Allah, rabbi kokok rabbi mapuh rabbi. Tuhan terimalah doa Nabi. Kita tak nak terima lagi. Minta Toyota Rio tak boleh lagi. Dia boleh ketoleh. Ya ada itu. Nabi dia terima selalu dah. Nabi kata, Tuhan kata kena, no. Mungkin buat kapal, buat kapal. Buat kapal di bukit, buat kapal, buat kapal. Bukan buat perahu, buat kapal. Aku nak wibah besar ni. Kalau sekiranya kaummu ni tak beriman padamu, aku nak wibah besar. Mungkin pergi goyak, pokok ya. Mungkin goyak pada kaummu ni, sekali lagi. So berimeh. Kali tak berimeh royak tu Tuhan aku nak wibah besar tahun ni. Nuh pergi. Dapat orang ramah deru dia pergi. Hei kawan aku. Berimeh lah kepada aku ni. Aku ni Rasulullah. Tuhan suruh utuh aku. Tuhan letak aku. Tuhan suruh aku bagi royak padamu ni. Berimeh lah pada aku. Bertuhan lah kepada Allah. Kalau mu tak sih berimeh pada aku. Tuhan aku murih padamu. Tuhan aku murih lah puakmu ni. Tuhan aku dia kata dia nak wibah besar tahun ni. Suka ya, suka kok dia. Tengok orang tua bengong. Ha, tengok tua gila tu.
Nyanyuk gua tu ni. Tak ada gamuk. Bulan lima marah nak pecah kepala royak tu nak boh. Allah tu tu sungguh. Nah tu ya. Dia supah ke Nabi Nuh, supah, supah. Nuh pekelik lah. Tak berapa lama kali. Nabi Nuh pun naik lah, 83 orang naik. Naik pergi kerak batai kayu, kerak batai kayu besar-besar. Tu bangsa Nabi Nuh. Masa Nabi Nuh ada alat dah ni. Ah, kita injek gajilan ni pun kota bukit tak jamin lagi. Ah, masa Nabi Nuh kerak dah kayu, kerak kayu, kerak kayu. Buat kapal dua lapis, bukan buat perahu kokok. Bukan buat buka kokok. Buat kapal, bahtera. Dua lapis. Lapis atas menatai duduk. Tuhan suruh pun menatai, takut mati bakar nak selai bukit. Habislah. Dan selai bukit, selai air tu. Suruh Nuh muat tak kapal dia. Kau pekat bawah, manusia 83 orang duduk. Tu Tuhan suruh buat. Nuh naik. Bawa naik, naik. Pokoknya tengok ni, Nuh gimana? Nuh tak ada ni. Risi tengok, ah naik buat kapal. Habis kata orang tua ni gila semua. Puak otak ngalak-ngalak pun turut orang tua tu. Tua-tua otak pegang tu. Tak ada gamuk. Orang buat ke kapal atas bukit. Gamuk ke kot mana dah sudah. Nak buat turun kot mana. Belagang dengan batu, buah kayu apa. Pecah getah beli tinggal. Pelik-pelik. Otak ngalak pun turut orang tua tu. Hanya turut juga. Turut juga. Dia mengepek buat dia. Tak hirah. Naik dia buat, naik dia buat, naik dia buat. Naik buat. Lama-lama kata tak jadi weh. Pakak kok dia tengah berok, tengah berok, tengah berok. Pakak habis buat dia tengah berok. Oh, bukan 15 orang. Naik berok beratus-ratus orang naik berok. Naik kita dapat tak kapal Nabi Nuh berok, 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 berok. Oh, pak kecing tak nak kecek dah, dia berok juga kecing. Berok, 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 berok. Air kecil ni belum pelong, belum pelong dekat apa. Haning sejek ni. Haning ibu sejek ni lah tu. Ha, noyak tu besar tak besar. Dua lapis. Dua lapis. Ha. Lalu tu lah nak berok-berok. Nuh pun orang berok. Kita stoko tak boleh pergi dah. Kena beradu dah stoko pun. Duk cari time malam lagi tahu kita duk mahulik mana, menatai mana. Kita kalau lagi tahu kita. Dah. Ning hak kata-kata toko. Air kecing sepunga sepunga carok dah. Blow ploy, blow ploy, blow ploy. Luak kena tah bira tu boleh jalan luah. Bira saja, bira kapal. Berok. Mun cokoh lek nung cokoh lek nung. Blow. Anu blow. Allah suka wi. Berok. Nung pun tu lek. Ya Allah, berok pula ya Allah, berok. Berok ya Allah, tak leh nak buat dah. Ya Allah. Nah, Tuhan kata sobat, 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 sobat. Haa, sobat, sobat, sobat. Nuh pun sobat. Beradu lah. Beradu, beradu. Haa, dia pun nak pergi beradu, beradu dia. Bawa beradu siap, dia pun berok, berok. Duk naik berok, situ tak kira lah. Tuhan kata, Nuh tak apa, tak apa, tak apa. Tuhan pun jadi sakit mata belakang. Semua hak tak berimel kena binuh sakit mata merah. Jadi sakit mata merah. Sepuluh kita sakit mata tu lah. Pasir-pasir tu. Tidur malam jadi katuk bih tu eh. Jadi katuk bih tu. Lagu tu. Habis mata merah. Tak ubat ke mana dah buat dia. Ubat cari ubat tak jadi. Tapi mata merah pun naik lagi. Naik naik berok. Duk kacang naik berok. Naik berok, naik berok. Takdir Allah Ta'ala tu nak tolong ini. Jatuh sore. Dalam ramai-ramai naik berok selama tu tu jatuh sore. Kelum. Kelum lah acting. Gino tak lah gantung tak kejap ke. Jijok tak tokoh demo ke gino tak tahulah. Hanya jatuh ya jatuh. Jatuh. Jatuh dalam kapal. Lah air tu lah klum. Oh boba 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 lah acting. Oh ni dia terapung, dia terapung. Hak pecah-pecah dah. Ha hak baru berok tak pecah lagi duk lolek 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 lolek. Hak patah dua dah. Ha tu ya tu. Glunggong gua bangun bangun. Weh sia. Lah. Ha. Weh, tak ada sakit dah. Ha. Oh, klik. Ya, gelos. Nggak air cahit tu. Klik, kapung. Oh, ya, oi, kapung. Hei, tengok mata kawai, tengok. Kawai siap dah, kawai siap dah. Tengok, tengok. Putih mata kawai. Tengok, putih dah. Oh, hei, tak ada masa kena dah, kena. Muat kena, buka pun. Aku jatuh, jatuh. Oh, ya, jatuh dalam kapal, jatuh dalam kapal. Oh, tu eh. Lah, jadi ubat deh. Oh, esok, buat beledi belakang.
Bawa beledi ambil kapung waktu dikeling-keling-keling lagi. Bawa beledi, cebok geluk, buat gelik. Cebok geluk, buat gelik. Nampak ada rumah banyak beranak lagi. Kalau tak mari banyak beranak lagi ni untuk apa natu-natu tak mari dah. Cucu apa orang, sakit mata belakang. Sakit mata belakang. Cebok-cebok tak cek lagi. Bawa gelik beledi. Ambil cetau berang-berang. Siap. Siap. Orang cebok dulu. Siap. Ya tu, eh. Nak tolong. Nah, tu. Habis air kecil. Ada lagi tak cukup. Kau lama-lama. Kau kapung jauh-jauh. Haa, siaplah. Tahu kata sial. Bawa air kapung buat naik. Air habis. Bawa beruh. Bawa beruh. Cucu kau ni geruk. Nak ambil pati tahit tu. Haa, kata ada pati tahit tak sial. Haa, ambil kau ni geruk-geruk. Cebok geruk-geruk. Gonyo cucu ai bro kata gonyo. Gonyo bo. Ya jadi kedodok klik lah. Patak-patak dah. Klik di basuh-basuh. Ha jadi sungguh weh. Jadi sungguh weh. Kau tu tua tu minta kau wes cetak weh. Kau tak agak nak naik dah kau wes cetak apa. Ha cetak. Ha habis cuci putih semua. Nampak kena yo gonyo. Yo gonyo nak ambil. Kalau tak kena pati tahi, ya tak tadi. Ya hubat tu situ. Ha tu gonyo. Gonyo putih lah. Beradulah lah. Nung pun naik lah. Naik taruh waktu bik. Pak bawa molek, siap molek dah. Nung pun kaya, ya Allah, aku siap dah kapal. Siap dah, ya Allah. Kapal siap dah. Nung pun pergi kaya dia. Pergi kaya kaum, suruh berimeh. Kata berimeh tu, hai nak menibah. Nung pergi kaya pula, suka buat dia. Allah, orang tua ni enggak, wih, berat semua nyanyuk. Nak bah lagu ni mo ni. Ih, tak ada gamuk. Haa. Nung klik. Nung siap. Siap gajah. Siap kubah. Siap lembu. Siap kambing. Siap biring. Siap kijah. Siap utah. Siap apa berlaku. Segu berlaku. Sepasal berlaku. Duk lepas pada tu. Tukar. Ruh. Gelak hujan. Ruh. Pembiar boh pun kita. Mari tu mula turun tu kat apa tu lah. Rat. Ceruk. Siam malas. Hak di bawah min tubik air mata belok. Tubik air mata. Hak di atas ru. Hak wan haid lah. Duk kapur wan haid lah. Wan haid lembu, wan haid kapur bukit lah. Hak tua-tua wan haid lah. Wan haid lembu, wan haid kubar kepada bukit. Air kau naik. Oh, tua-tua teh di hujan sejuk. Kita go. Mati kaki bukit. Tu nak jatuh tu. Mati. Nuh tu tak tahan dulu lah. Puak dia tak tahan. Tak bukit dah. Haa. Dia tak bukit dah puak ni. Bo air sapa di perut. Cicoh. Dengan batak kapal dia. Kapal dia mula nyok-nyik. Dia tak tahan leh. Ni tak tahan nyok-nyik gitu dah. Air sapa dah. Hak tua habis cina. Bining Nabi Nuh pun tak turut Nabi Nuh. Kau mati selebah. Bining Nabi Nuh. Allah. Bining Nabi. We. Tak berimeh juga kau Nabi. Tak berimeh kau Nabi Nuh. Bining Nabi Nuh. Tak si Nuh panggil tak si mari. Tak si mari. Nuh kata gi kita gi. Naik tak kapal. Kuat kapal lah. Tak si. Beci kau Nabi Nuh juga bining. Allah tengok. Hari nak bining Nabi weh. Bukan bini tu imeh, bini Nabi. Haa, bini tu imeh perih. Sabit je tak boleh kita buat talih dengan bini tu imeh ni tu guru. Masa tu bini tu guru lagu tu juga lah. Tarot tu bini. Oh, kita. Ha. Bini tu guru pula. Bini Nabi, radak bini Nabi. Nabi Luk, lepas tu juga Nabi Luk. Nabi Luk. Tak berimeh kat Nabi Luk. Nak bini Nabi Nuh. Haa, tak berimeh juga. Kapi, matilah kapi. Bo cerah esok cerah tengok Nabi Nuh tengok dekat kapal api dah. Gua naik gajah sikit dua ekor. Gajah tino gajah jantan naik. Kubah tino kubah jantan. Lembu tino lembu jantan. Uta tino uta jantan. Kambing tino kambing jantan. Biring tino biring jantan. Kijah tino kijah jantan. Ha rusa tino rusa jantan. Semua gua naik dah tu lah kau. Dengan daun kayu dengan rupuk dengan apa siap dah. Makin ni kau menatah. Ha orang 83 duduk bawah. Dia nyonyek dah. Nung paling tengok ke anak dia. Tengok bukit. Kenapa anak jatah dia duduk naik. Anak jatah dia duduk naik. Duduk khabar bukit sejuk dah. Nyuk sejuk dah. Nung panggil. Ya bunai yarkam mana. Ya bunai yarkam mana.
Hei, hawai, mari naik kapal dengan ayah ni. Sekali dengan ayah ramai-ramai ni. Nabi Nuh panggil anak jatah dia. Dia jawab kena. Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma' tu anak Nabi Nuh dia, dia jawab ke Nabi Nuh. Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma' tak apalah ayah. Hawai nak kerabak bukit. Sa'awi ila jabali. Hawai nak daki bukit, nak kerabak bukit. Ya'simuni minal ma' nanti hawai ni lepas daripada air lah. Dah hawai naik lepas dah air lah, air duduk bawah. Tak apa, tak apa, ya, tak apa, ya. Tosin naik kapal tengok. Anak jatah Nabi Nuh sendiri. Bining sorek, anak jatah sorek. Dusta Nabi Nuh tengok anak dia terletak, terletak. Gino, bedah di ombak. Ombak, boom. Boom, kau sejuk dah. Berapa hari apa malam dah. Dia tak ada tika ketah pun kita lah ni. Ketika ketah tak rak dah hujan, dah uru-uru. Nah, tak ada, wah terdus, tak ada royak lah. Duk boleh 45 jes, hari semalam, habis terik dah, habis dah. Hani nak royak tu. Napa anak dia terletak? Terletak, bedah dia ombak. Haa, Nuh tak ada nak pergi tangi dah. Nuh nak pernah sambar tangi tak ada, tergelar dah. Anak dia tergelar dah. Haa, tu. Tu ada royak lah Quran tu. Wahala bainahumal mauj. Wahala bainahumal mauj. Dan asing beceklah Nabi Nuh dengan anak dia. Al-mauj oleh ombak. Ombaklah yang mengasingkan Nabi Nuh dengan anak dia. Ombak gelum. Gelum anak dia kosel eh. Anak dia kotel tel. Kapal Nabi Nuh kau tubik. Kau tubik dari ombak. Kau tubik. Tubik daripada pokok kayu. Tubik dah bukit lah. Kau tubik. Kau tubik dah. Loh. Nak bocok bukit dah. Naik. Nak yata air. Wa kana minal mughraqin. Tu hello ya Al-Quran tu. Wa kana minal mughraqin adalah anak Nabi Nuh setengah daripada orang yang tergelar air. Tergelar air anak dia tak berimej juga. Anak jatuh seorang, bini seorang, Nuh teriak. Bos suruh kapal go fubah tu. Nuh teriak, Nuh teriak doa ya Tuhan. Tuhan marah ke Nabi Nuh. Hei Nuh, dia bukan ahlimu. Kalau ahlimu dia turut mu. Karena dia tak dengar mu, dia buat benda tak molek, dia tak berimej dalam mu. Mutasada sesah lah. Dia bukan ahlimu, hei Nuh. Nuh duduk dia, buat Tuhan marah. Hening nak royak tu Nabi Nuh. Bining sorek, anak jatuh sorek tak berimej. Tu nak royak kata, umat jamin dulu Tuhan segerakan azab bila deraka. Tapi umat Nabi Muhammad, rahmat. Nabi minta kata rahmat sekalian Allah. Lagu mana sekalian Allah? Yakni tak buat dosa, tak ada gapo, tak ada semaya pun, tak ada kena azab gapo. Bukan kau buat dosa, kau sehat. Orang demi belakang, tak demi dia. Oh, tak demi, kau meyok. Kau tak semaya, kau meyok. Bukan bengorik dia pun sepikul, you ketah muat dah kereta. Sore dia sebuah kereta. Gelgup. Tak ada pakai baju tak? Perlu hidup semua. Gup. Orang ada Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia gergup. Penuh kereta. Semaya tak? Dah, tak ada semaya. Tak ada dia dengan tubuh Allahu Akbar. Hujan cerit-cerit, tak ada pakai baju tak? Nyung. Hak mari sejik ni kak. Lelah mari sejik. Ya Tuhan pelik. Hak buat amat, lelah. Oh, hak tak semaya ni kak sehat lah. Tengok. Ah, awak amal tu kat weh, mari gaduh-gaduh demo. Demo komak gaduh-gaduh kat Allah, dia tak ada usolli dah. Maka mari tak kebih dah. Allahu Akbar. Sekali dengan lelah. Tak ada nak ya tu, murih. Tak usah usolli, tak ada usolli dah. Ha tu. Ha tu nak ya tu. Tapi hotak semaya Allah, kerana Nabi minta dah. Tu rahmat nak ya tu. Yang kedua ulama kata rahmat rahmatan lil alamin ke apa nama? Allah Ta'ala gandakan pahala. Allah Ta'ala gandakan pahala. Hani nak ayat tu. Umat dulu tak ada gandakan pahala sebab kita. Amal nak fikir ni, Tuhan ni baik dengan umat nama Muhammad sungguh. Tuhan ni baik sungguh. Tapi kita, Tuhan we betih nak poho. Kita nak ayat tu. Umat lain dulu, waksa boleh so, waksa 10 boleh 10. Tak ada gandakan sebab kita. Kita ni gandaklah. Gandak. Semaya jemaah 27.
27 no ya tu. Pakal pergi wak Mekah 100,000. Wak Mekah 100,000 tahu tak? Di Mekah 100,000. Ish. Pakal kita ada wak di rumah tahu tak berapa? Hak kita ada wak di rumah ni. Berapa tahu tak? 10 sampai 700. Nabi royak 10 sampai 700. Kullu amali bini adama. Tiap-tiap amalan anak cucu Adam yudha'afu, digandakan. Berapa tu? 10 ila 700 difan, kepada 700. 700 kali ganda. Hak kita duk khairat, hak kita duk buat tolong orang apa semua tu. Pahala tu hewi kita tu mengikut ikhlas kita. Ikhlas banyak sub sekali 700. Tak tinggi pada 700. Kalau serendah-rendah 10. Tak turun 5 3 tak ada dah dah. Ha tu royak tu. Pak kita ikhlas bobo ikhlas. Boleh 500, boleh 250, boleh 300, boleh 150. Celah-celah tu. Kalau ikhlas 100%, 700 boleh. Tu anak cucu ada. Sini kita reti kata Tuhan ni nak helak kita masuk syurga dia. Kerana apa? Anak cucu apa ni umat Nabi Muhammad ni umur pandak-pandak. Umur pandak-pandak. Kalau Tuhan tak ganda, tak ganda pahala, kita nak timbang dengan apa? 40 nak mati dah lah ni. Hak rung lah ni, rung kopi ni. Rung Honda Wake ni. 40, hak 40 ni nak tak nak mati dah. Orang lah ni. Berapa penyakit dah? 50 gimana sakit, tengok lah. Doktor kata 3 penyakit ni. Darah tinggi, lepas tu kecing manis nak ada dah. Lepas tu wah pinggan nak bunyi kata nampak-nampak nak ada dah. Bomo kata tak 3 dah. Baru 40-50 baru. Umat zaman dulu beratus tahun tamadah yo. Ha tu, yo dah semayal lama. Yo dah buat amal ibadat lama. Kita ni umur sikit. Semayal baru apa rekaat nak mati dah. Sebab tu Tuhan gando. Kenapa? Kalau kita kena timai amalan, nak timai gapo? Kita mati esok nak timai gapo kita? Tuhan royak lah Quran dah, okay? Fa amma man saqulat mawazinu, maka adapun orang yang berat timenginyo, orang berat timengi, orang berat lip halo berat gerak tu le dosa cokai dosa, fa huwa fi aishatir radiyah, orang ning dia akan hidup di akhirat esok radiyah. Apa radiyah? Redo. Apa redo? Puas hati belaka. Tu redo makna puas hati. Duduklah syurga esok puas hati belaka. Tak boleh nak tek. Tak boleh nak kata orang tak apa. Kengak je. Eh tak sedap orang tak apa. Tak ada. Tak. Sedap belaka. Tu Tuhan royak dah. Tu timengi orang yang berat ni pahala. Wa amma man khaffat mawazinu. Dan ada pun orang yang ringi timenginyo. Ringi. Tak ni berat. Ni ringi. Mana? Pahala dia sikit, dosa dia banyak. Gi berat balik dosa, gi renge balik pahala. Hak ni tu hari ni. Fa ummuhu hawiyah. Tempat duduk dia namanya Hawiyah. Tempat duduk dia tu. Wa ma adraka ma hiyah. Gapo nama we Hawiyah tu? Narun hamiyah. Api yang sangat panas. Neraka Hawiyah. Orang yang rengi timengi dia, lek pahala sikit, pahala dia sikit, kebajikan dia sikit, dosa dia banyak, dia akan masuk dalam neraka Hawiyah. Ha ni pakai nak timengi apa pahala tak ada. Ni Tuhan gando ni. Ha, tapi kita ni nak ayat kata tak ada karik mana. Sebab tu kita tak ada bahasa saya mana Islam. Kerana kita boleh lanyo peri. Sebab Nabi dia saya. Orang kecek. Kalau orang kecek tak kena dengan Islam, dia marah selalu dah. Dia tak boleh duduk darah panas selalu dah. Kata reti nak tapak selalu dah. Tu orang sahabat dulu. Kerana dia susah. Ha, dia tu baik. Orang dah susah, dia marah. Sebab cik kita lain nak boleh 15 rai tu. Allah ngamik mula. Wak sungkrak. Sampai kalau dia mau tebak anak dokong sikit ya. Tebak anak ruku ya. Tebak apa eh. Aku nak taruh lama lah. Aku nak makan, mesti makan pun. Kerana dia letih. Habis dia berasa saya kerana dia letih.
Anak tak letih sampai tu boleh dia sako tak lama jual. Kan dia boleh peri. Hani perasa sebab tu. Tu masa tu roh nabi kita para sahabat dulu. Sampai dia sayang kepada agama. Sampai dia jaga perang sampai mati. La ilaha. Kena tikai, kena tikai, kena bunuh jep, jep. Mati semai, semai teletai, teletai sahabat nabi. Tu noyak masa dia noyak tu. Nak jaga agama, nak selamat. Aku mati tak apa tapi jangan agama mati. Tu nak ayat terjaga dia. Aku mati tak apa, aku mati aku bakit pula. Jangan agama mati, habislah umat. Tu nak ayat ter pemikiran Islam nak ayat. Sebab tu dia saya, dia saya, dia saya. Hani nak ayat tu Tuhan ganda pahala. Tuhan ganda pahala. Kita Tuhan ganda pahala, Allahu Akbar. Lebih lagi pergi Mekah. Pergi Mekah, learning nak ayat pahala tak banyak anak kita. Ambo tak banyak, demo tak banyak. Ambo jamin ni. Semua duduk dan ni tak, tak ada banyak lakon ni. Tak sepi duduk perasaan tak banyak lah. Mati tak berani lagi ni. Amba tak berani lagi nak mati. Siang lagi 50-50. 50 ni lakon, 50 segoh hari ni. Ni amba nak royak ni. Haa tu. Ni kita kecek hok maya tak tinggal dah ni. Orang maya tinggal tu nak kecek dah tu. Tak cukup dulu lagi dah. Kita hok maya tak tinggal dah tak ada lagi. Pala. Tak sepi berasa tengok lah buat kita. Ni nak royak tu. Gena tu, muka kita tak ada pahala mana lagi. Tak ada pahala mana lagi. Nak boleh pahala, kena pergi Mekah dulu. Klik Mekah tu baru, ha tu boleh, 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 boleh mati, mati, mati. Kalau, kalau timah pun, gak turun dah. Gak turun dah, ya tu, Allahu Akbar. Masuk sungguh dah. Kalau tak lagu tu, gak duduk di sini, di Jawi, Ambo demo support. Kira cuba cik tengok 24 jam. Cuba cakap tengok 24 jam kita buat amal ibadat banyak mana ya. Boleh banyak mana, boleh banyak mana. Kita tidur berapa jam sehari semalam? 7 jam. Tidur pukul 10 malam. Bangun pukul 5, pukul 5 subuh. 7 jam. Tu kita tidur sekali tu ya tu. Kalau tidur tengah hari atik ke, oh berat kita. Tu ya tu. Tu 7 jam dah. Lepas tu hijau apa apa jam? Hijau, hijau, hijau. Hijau. Kerja pukul 8, klik pukul 3. Tak ada pukul 8. Tapi tak suruh kita nak pergi pukul 8, pukul 7 pergi dah. Siapa pak kerja pukul 8, klik pukul 3? Ha, kalau pergi pukul 7, sampai pukul 3 harap, 8 je. 8 je. Lepas 8 dengan 7 berapa? 15. 15 je dah. Ha, ni amal nak ayak wik-wik nampak dulu ni. Bakar-bakar ya. Bukan nak ikut lagi. Bakar-bakar. 15 je dah. Lepas tu nak boleh kau pergi kerja. Duk mandi anak. Suap nasi ke anak. Kita pun mandi beruh gigi ke apa. Makan nasi. Pakai seluar. Nak boleh start motor ni. 2 jam. Kokeng-kokeng masuk tu baik. Masuk tu baik. Masuk tu baik. Nak boleh kau pergi kerja 2 jam. Jadi berapa dah? 17. 17 jam dah. Klik hari pukul 3 tu. 4, 5 ni. 3 jam. 3 jam. Ha, 17 dengan 3 berapa? 20. 20 je dah. Hak kita ada rasa, hak ada rasa terbanyak-banyak tu. 20 je dah. Pakai apa nama lagi? Terpesak. Hak benda caping-caping. Hak benda apa lagi? Puluk. Puluk ni berjalan juga. Banyak. Ha, puluk, puluk, puluk lah. Puluk, puluk. Pas puluk ni tak ambil mana? Puluk tak susah jauh lah. Bukan dekat, bukan jauh. Kita ambil tengah ni. Puluk mana weh puluk? Ah eh, puluk tu ni di nu di apa ni di leweh. Puluk di mayo. Puluk di nak peri. Ha tu bagi tengah-tengah he jelah. Kata bukan kata ku ni bung ku sebaya tu daklah. Hak tu sekerat hari. Ha ambil tengah-tengah ya. Nak boleh ke start motor gi. Start motor gi 40 re gi. Siapa dia tu? Dia mau akik ideal lah makan belah-belah kecek tu belah-belah. Paling kiri, paling kanan temu. Ah, gulamu. Eh, mari sini, sini, sini. Kecek. Sayang ambil dulu. Oh, demo anak pergi, weh. Oh, kawai tiga. Kawai empat. Jatai pergi, tino pergi. Cuk perinjar lah, okay. Dok. Bini rumah tangga. Kawai sulung bini dah. Oh, yang kedua tino nak ngaji bakar lagi. Oh, demo ni, kawai risau je. Oh, kakak, sulung nak tu tak ada. Kecung. Kau tengah tu lah ngaji sikit. Pondok dan harap tu lah, tahu lah. Adik ni bosu ni baru duk posang baru. Ha oh, tu ke. Bini hok dulu lagi ke? Ha oh, dulu gamak ke bini dua pula.
Dah dulu abin dulu lagi. Ha kece. Nak boleh ke klik 2 je. Gi siapa makan kecek-kecek klik 2 je. Jadi berapa dah? 22. 22 dah. Ni 24 je. Nak cek kita. Kau tak berasa kata kita berasa kata banyak ibadat. Ha tu. Lebih 2 je ke apa nama? Mari suluh tengok ibadat kita. Mari suluh ibadat kita. Ibadat kita ke apa? 24 je semayah 5 waktu. 5 waktu semayah. 24 je 5 waktu. Satu waktu berapa minit kita semayah? Berapa minit? Ha, satu waktu berapa minit? Ada orang tanya, orang royak tu 7 minit semayah. Ada setengah orang tu kata 9 minit. Amo terah belaka dah. Tak ada. Kalau 7 minit, 9 minit tu Allah gosah habis. Wasa ditakbir lagi. Allahu akbaru kabir walhamdulillah kata wajah tu dia lagi. Ada. Ada. Ah, wasa dah perok-perok dah. Oh, betul. Nyawa bodoh berarti bab bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ghairil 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 maktub. Ha tu noya. Ha tu noya. Wasa tak ada tak maknino ada piuk piuk. Kira bini kena ikat dapur tak ada balik lagi sudah dapat rakaat. Bini katalah, "Wei mu sudah dah." "Alah dapat 4 rakaat mek mu aku cakap ustaz." Ha tu nak cepat. Homolek 15 minit. Semaya ada tertik terning. Ada tak maknino. Baca seko-seko idra ikhfa tu. Ma'aridil sukun. Mak jaiz mumpasi. Mak lazim kalimi musakol. Panyai panok cukup mulai. 15 minit. Walampoh. Orang duduk tepi tu basuh pipi. Berkerak dak itu. Lidah tubik lah. Walampoh. Haa, no ya ada. Haa, tu baru mulai. 15 minit. Lepas kalau 15 minit semaya kita mulai. 2 waktu 30. 4 waktu 60 sejak. Satu waktu lagi 15 minit. Sejel 15 minit yang baru. Baru sejel 15 minit baru ibadat kita dalam 24 jam. Hari ni orang yang tahu mudah-mudah. We nampak. We nampak raka dia. Haa. Pada mahu klik kira sendiri lah waktu tu. Nak lebih ke nak nak kurang. Haa. Ni orang yang. Orang yang berapa gitu ya. Nak we nampak buat kita kata 24 jam tu. Lama mana kalau kita ibadat tu. Awak halo. Hawa pahala banyak kan? No. Nak pergi timen di akhirat esok ni. Ha tu. Pas baru boleh sejar 15 minit baru. Tak cukup lagi. Tak cukup lagi 2 jam. Kerana masa lebih 2 jam lagi. 22 tu tak langsung semaya dah. Pada waktu kena nak pergi boleh 2 jam. Sambung dengan wiri-wiri. Sudah semaya wiri. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ha capuh tu. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Capuh ngah tu baru boleh lah 2 je. Baru boleh 2 je. Ha, 2 je baru boleh. Lepas tu masalahnya apa? Hari ni berapa orang yang sudah semaya wiri? Berapa orang yang sudah semaya tu wiri? Hak 3 sah, 4 sah duduk semaya tu. Sudah wisalai tu berapa orang yang wiri? Amba duk cek tengok tu email. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Tak ada seorang buk duduk di selipar belakang dah. Duduk di selipar belakang dah. Klik dah. Klik berat dah. Bawa wisalai klik dah. Tak ada nak doong atau imej. Tak ada nak habis wirik dah. Hari ni nak ayat terkebanyak ke banyak. Lo ni orang ni jauh tak wirik. Semaya tak wirik. Ha tengok. Kalau ada tak banyak sejik. Tak banyak balasah. Nak jadi sepuluh jam dulu jauh. Ya Latifu ya Kafi. Ya Hafi. Zuya Syafi. Allah ya Lati. Dulu noya ato tutup lebar dulu wirik. Ngorik dengan subuh ni enggak Allah lama panjang.
Lah ni Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Perak tak kuat duk diselipar perak nak pelik dah. Duk gelak gelemak lagi. Hatu dia terus mengosek lagi kalau subuh. Haning hari ni nak ayat tu. Tak ada orang berzikir, tak ada orang wirid. Cuba perhati molek. Ha, hok bo tiga sah tak ada. Nak duduk ke? Dua tu orang kita tak wirid, baik ramai-ramai tu Nabi tak buat. Hamu wirid seorang mu. Asalkan wirid lepas mayat dan baca dulu. Adakah wirid maksud, wirid maksud orang Nabi tinggal? Hari ini menggaduh kiri selipar. Hari ini hari ini nak ayat itu. Pada ambil mana kita dua jen ambil mana? Hari ini nak ayat itu. Kalau boleh dua jen sekalipun. Pada kita ada email di akhirat esok dua jen nak awal 22. Nak beralik mana dua tu? Oh, dia kata babo jangan dua jen ni pala satan ni. Kalau ni dua jen pun berak ni babo ni. Kalau ni 22 jen tak ada berak ni. Misal dia tu. Ai, ambo tak berani. Kau ni ambo tak berani nak mati. Nak mati. Ha, nak berat lek mana we 22 lawan 2. Ha tu noya. Ni ambo cik. Nak we buat kita tahu pagi ni. Ha, nak we berasa kata ah nak mikir. Eh kena baca Quran kat ni. Eh kena berzikir dua pun serta ni. Eh kena mengatik-atik dah tak di orang ni. Kena sebut Tuhan kat ni dah tak toleh ni. Kena curi-curi we banyak. Kata kau supaya meroyah ni. Tidur 7 jam, kerja 8 jam. Klik batu pula, masuk beri-beri 3 jam. Haa, nak ayat tu. Tak ada, tak ada mana. Bah, hak 2 jam ni pun mungkin dia kejap kali ni. Hak 2 jam ni. Kalau pergi nak, pada 2 kali pusing dia nak, habis licin 2 jam. Tu nak ayat tu. Kalau kita pergi jalan dia nak pagi. Pada temu tak payah, okay, tinggal saja berjual. Gi nak beli kacang, nak beli lobak. Tuan nak beli lobak. Nak beli roti rumah saya, kita munggu mereka kacang. Nampak mereka kacang ni pakai luar terik. Lecu merah, bujang wali dia ni. Kacang berapa? Alah, dia tak nak awal kacang kita. Awal apa kacang kita nampak kecil-kecil. Ah, ya. Tidak? Alah, kacang kita mungkin tak tawa. Oh, kita nak tanya lah. Kacang tanya diri kan, kacang kapung ke? Oh, lah kacang kapung habis ketok-ketok ni. Makan di benar. Oh, ambil tak sembuh. Oh, tak ada sembuh mah ni. Ah, tak ada. Berapa lah ni? Ni 25 sengikat ni. Loh, mahal dia kacang kapung pun dia. Tuan tak ada nak beli kacang ni. Tengok tuan kacang. Pahak dua jam habis licin lah. Klik masuk kabak sahaja. Tak panggil. Brrrr, kabak sahaja. Tak ada isi dah. Tu kau kita ada itu. Tu pahala kita nak ajak kita dunia akhir ni. Kita hidup di dunia akhir lah ni lagu tu dah. Dosa ni Allah. Tu baik luar kat pok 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 pok. Pakai luar pasal niku tak nak kejek. Bawa lalu cek. Cuek pun. Oh, cantik. Oh. Haa, siap tu tengah. Kalau salah tengok tak apa lagi. Tu saya tak kira. Pergi tengok pak. Tak apa lagi. Kalau tengok pak pak. Haa, tu kira lah, kira lah. Kalau tu kira dah lah. Haa, tu. Kalau paling yang kedua tu kira dah. Ha ni ayat pak kita Allah hari ni la ilaha illallah. Ha, nampak mana? Tu dok ayat tahu dua je tu banyak tu yang kita. Kalau tino pada sekali gutu. Hak dua je. Sekali gutu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak kerja lagi ni. Allah, mu bodoh tahu hujan. Lagi mata mu basah orang lain gi ku malah ku basah. Basah bila sekat lutut basah lah. Melala tak mahu tahu. Oh, apa? Ngadak apa eh? Loh, hai. Akulah kemarin lah. Hai. Gagal-gagal temu lah. Tiga ekor ibu. Allah tindah. Tah, tah. Ha. Cuba tengok lah sikit. Allah gata lah. Ha, mula nak gutu lah. Bagutu. Allah, telur badar. Telur banyak. Allah, tengok. Kau tengok tengah tengok. Alo ibu-ibu ndak ni. Pengah. Tindah. Tah. Start ni. Hey, mung tak ada tengok ke? Tepi mamung deh. Ada lagi nampak budak jantan. Budak anak pula Allah mari dulu. Mari nikah nyak-nyak deh. Oh, tahu tak ada apa. Lagi kelik dah. Mung tak tahu lagi ke? Nikah kau. Tak nikah dia mau nak adu, pun nikahlah. Ya teh lagi gelik berat dah rasa tu tak ada alah aku dah tedak. Ha pada ngopak tu bila cing dah. Tidak. Tu dah ya. Hot je tu habis sekali ngopak, sekali gutu ya. Ha ni nak ayat kada kita hok sebenar nak ayat tu. Ni kada masyarakat kita.
Ha ni nak ajak kita. Sepo wirik dah ngupak ni kah. Ngupak sepo wirik dah. Pastu tambah deki pula dah. Berdekilah lama satu berdeki. Dia buat klik mari baru pun dia tak senang dia tu. Gag mari kaki kau tu, kaki kau ni. Napa dia tu buat klik lah mutuh Honda Wave paidai pula dah. Kaki mah dia tu game dia ni. Gede oyak kau orang, beritah, beritah. Tidak. Gede bisik ni. Ikut dia nak beritah kau mana apa. Kamu dah susah apa? Nak ayat tak redeki kau lagu tu. Dia duduk tak seni. Jiwa dia duduk tak seni. Jangan we ada lah diri kita. Karena berdeki ni makan pahala. Berdeki ni makan pahala. Nabi royak dah. Iyakum wal hasadu fa innal hasada yaqulul hasanati kama taqulun naral hataba. Nabi kata beringat iyakum, mana beringat? Awasi. Jaga-jaga, beringat. Bermula deki itu, maka sesungguhnya deki itu makan pahala kebajikan kita serupa dengan api makan kayu api kering. Han deki nak ayat tu. Pas deki boleh dua je habiliting hak 13 minggu dah. Hadap ngatik dalam sejik iktikaf dalam sejik baca Quran. Han nak ayat deki style. Kayu api makan kayu api kering nama mana? Sebuah kereta gudang tu start straight ru wah habiliting dah. Tak ada dua je habiliting. Ha kayu api kering besar ludak 10. Sebanyak ludah 10. Ha nak ayat tadi start. Tengok rumah makan dia api dah peleng mari semua tak haram dah. Oh kita tu dah bakar tu dah. Derah dah peleng weh, derah dah peleng. Ni di bidik ni. Ah tu nyandai oi. Tu ke betul mano? Mutiha ni tepi jalan mana tu. Dekat dengan kolej tu kala tu. Tu nyandai dah ni, duk simbol dah ni. Oh. Ya paling kereta semua mari. Allah 15 minit apa sini yo bagi semua seru tak harat dah 15 minit tak harat habis dah derah tak derah makan kayu pihing sebab tu nak ayat kata Nabi banding orang deki serupa dengan api makan kayu pihing makan amal kebajikan kita makan pahala kita dosa tak ada pihak set anak-anak tak berhi dosa kita ha hani nak ayat tu sebab tu Tuhan ganda pahala kepada umat Nabi Muhammad ni kena dah. Sebab tu kita nak pergi Mekah. Tak ada perjalanan lain, Mekah. Mekah tempat ganda. Mekah ni seolah kata kalau ibarat atau telaga ikan. Nawi mudah napa-napa telaga ikan. Lagu mana telaga ikan? Kita turun dalam tu Allah. Allah kaki bak dekat ikan. Allah. Tak ada kena ngapukak dah. Warining pun tak apa dah. Rupu tem. Tem. Tu sepok-sepok dengan tangil. Ambil akai sarung gitu dah bu. Penuh kolat. Supaya kayak keli kita lalui bah. Kita lalui upai kayak keli. Tak buruk lagu mana. Naik tabungku, naik muakku. Hatu pahala di Mekah. Mekah tak ada dah. Nabi royak dah dalam hadis dia kata, tiga uti masjid yang dalam dunia ni, hak tu hai ganda besar. Hak tu hai ganda besar. Masjidil Haram. Masjid Haram, hak ada baitilah. Hak ni 100,000. 100,000 tahun. Tu masjid ada. Yang kedua, Masjidi Haza, masjidku ni Madinah. Wa Masjidil Aqsa. Yang ketiga, Masjidil Aqsa di Palestin lah ni, tiga ni ya. Ning pala tak serupa tu hai ganda tiga uti masjid ni. Patu masjid lain, serupa masjid Bidik lah. Serupa masjid kaki bukit ni lah. Tu nak ayat atas masjid. Kita semayang Masjid Nagara Kuala Lumpur. Kita semayang Masjid Malaysia, Masjid Nagara besar. Bilik air dia molek, pak mandi dia ada air suai, air panas, air sejuk di belakang. Tempat ambil air semayang dia Allahu Akbar. Tempat berak pun Allah molek. Bilik Masjid Nagara. Kita semayang sana, serupa semayang sininya. Tak ada lebih, tak ada kurang apa. Hak tak serupanya bangun ni. Masjid dia besar molek. Jamai dia besar molek. Kalau dia besar molek. Hak kita jamai cabut isi pitu. Berok lelak pergi pitu lelak. Jangan mari ni. Paling tengok beledi ha tak ada air. Tengok bati tak ada. Sial aku berok dah sial lah. Tidak. Ha tu yang kita. Beza pala supa ya. Hak tak supa bangun ni. Ha, hak tak supa bangun ni. Pala supa ya. Melekat tiga uti sejik tu.
Di Mekah 100,000 tau. 100,000 ganda. Kita ngatik dek nu sekali supaya ngatik sini 1,000. La ilaha illallah di masjid Haram. Sini 100,000. Kalau nak sama kena sini 1,000. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bawa buku sebelah nak bini wak hari nasi. Berapa dah berapa? Bawa boleh sampai belah ribu baru. La ilaha illallah, la ilaha. Bawa sampai ngodek harga bini wak hari steket nasi. Tak klik. Nak ngatik, nak boleh 1,000. Nak boleh 1,000. Gena wem babu 28 baru la ilaha illallah babu pukul 11 nak hari tek pula gena wem Allah baru 40 baru la ilaha illallah pukul 10 nu baru boleh 100 dek nu sekali kata ya sekali kata 100,000 sining ha ni patak segi apa lagi kan tak segi bodoh benar kan hok nung kita nak buat makan tak kelik dah gi bekal eh saya apa 45,000 gi buat umrah 45,000 haji kita tak kuasa 200,000. 180,000 kita tak kuasa. Tapi umrah 45,000 tak lagi 2 minggu. Ah nampak bodoh teruk. Kerja ambil ni muda-muda sampai pokok 3 tak lagi sekali habuk dalam ciwik. Mati kat orang kamu kita mati kubur. Tak lagi sekali habuk Mekah. La ilaha illallah. Honda Wave beli boleh. Motor Honda Wave beli boleh. Ini pula. Nun haik umur kere-kere itu ya. Hak nun wak bekal lah. Makan gi tak klik dah. Geno tak boleh kira dalam ciwik kita. Cuba mikir malak. Ha ni nak ayak tu. Geno kita tak boleh pergi sekali. Kita kerja ambil di muda sampai nak mati dah. Dan nampak lebih sekali. Nak di mega apa kita? Nak di mega apa kita? Buat-buat dah ya. Bukan tak ada langsung. Ada. Tapi tak jamin kata nak masuk serga. Ha. Pas lebih-lebih lagi orang pasal lobe jamin muda. Banyak mana sekolah yang lobe dulu. Orang mati habis saling minta maaf dah. Kena bayar di akhirat esok. Kita buat gapo ke orang dulu. Curinya dia. Curi gotu dia. Curi gotu ni dia. Kena bayar di akhirat esok. Kali dia tak reda. Tu no ayat tu tempat timat malam. Kena bayar. Kena bayar. Nabi kata kena bayar. Situlah mahkamah Allah Ta'ala akhir sekali. Kena cucu menyucu. Kena halal menghalal. Pas dek dulu tak ada siapa dia. Tak say. Nak belakang sebab duit. Kenapa? Tak say duit, nak duit. Semua tu pahala dia ni. Semua tu pahala dia ni. Ha ni nak ayak tu kita. Ha kita nak ayak tu. Nah. Ha pahala sana nak ayak tu. Kena bayar. Kita buat khenak orang. Okay. Kita buat khenak orang okay. Masa muda lu ambil anak kerak. Gi buat di siang, buat siang hai. Ambil anak kerak khenak dia tu. Selerak tabuk habis. Cerah tangga habis. Cerah dengan bini dia. Cerah duduk mana lu tak tahu lah. Kalau orang itu mati dah, maka dia nak kerok kita. Jaga, membayar dia akan raksa. Membayar dia akan raksa. Mungkin nak kedai dia tu. Kedai dia tu laku dulu. Mungkin nak dia ambil yang mati bunuh mana mari lesek. Cia kedai dia. Orang tak nampak, orang tak masuk. Ingat malak, mengkatuk kedai dia. Membayar dia akan raksa. Ning tu hai, noyak tu. Ingat malak, kena bayar, kena bayar. Lepas kita nak bayar apa, pahala tak ada. Kalau tak kena bayar apa, Allah siang benar kita. Itu pahala tak ada. Lepas kalau kena bayar lagi, habis. Alhamdulillah. Hani nak ayat kata akhirat esok. Bukan sudah kita, sudah di Tuhan. Ha, hak terlekat lah dunia. Kita hipik setara demo. Tak ada siapa dia tahu. Sebenarnya tanah dia ni dekat pukul, ya. Tapi kita ayat dekat pukul, ya. Tak tiga depo ni kita. Bok yang mati dah, anak dia tak tahu apa. Tak kita dah lah. Tak boleh tanik dah. Dia tak, kita makan setara demo. Bayar dia ni. Hani nak ayat kata, jangan buat sedap Tuhan dah. Tuhan tahu nyata. Tak ada kira. Mutai walanah dia tu langsung kerak. Ha, tak ada minta maaf tak. Bayar dek ni. Hani nak ayat kita sakut banyak. Sakut banyak. Mereka kita pahala banyak. Pahala. Nabi royak dari hadis. Umatku. Umatku. Di antara umatku di pada masa esok. Nabi kata dia bawa pahala dia samsa bukit Uhud. Tu dalam hadis. Dia royak. Samsa bukit Uhud. Tapi akhir-akhir Nabi kata habis bersatu. Habis pahala di besar Bukit Uhud. Bukit Uhud ni besar tak besar 14 kilo keliling. Kalau kita keliling pergi sampai ke nombor singklik 14 kilo. Tu Bukit Uhud ni besar tak besar. Nabi kata besar Bukit Uhud tu habis. Gena habis. Banyak orang minta. Minta. Mari seorang minta Ya Allah aku nak pahala aku. Dulu dia ni kapal aku. Aku tak ada salah ke apa-apa. Bayar. Dia setelah mari pula dia ni kata nak ni. Kerana makan setara aku dulu. Tak ada kira gapoh yang sakut mari. Akhir dia terkena. Akhir dia. Ya Allah, aku habis dah, ya Allah. Aku tak boleh bayar dah, ya Allah. Malaikat kata, wakcik. Gini, wakcik tak boleh bayar. Ambil dosa dia.
Pocik ambil dosa dia. Pocik dalam wifala ke dia, pocik ambil dosa dia. Ambil dosa dia tu, kau kat hotel dulu tu. Kau tak bayar hotel dulu tu. Bertek dia 40 ribu, bayar 15 baru. Kau lebih lagi anak dia tak tahu. Dia dah bayar, dia dah bayar 15 ribu ya. Kau lebih lagi tu senyap dengan gitu ya. Bayar. Haa tu. Ambil dosa dia. Mereka tak boleh bayar dia. Mereka tak boleh wifala ke dia dah. Mereka ambil dosa dia. Ambil dosa. Nabi kata ambil dosa, capung dengan dosa dia, capung dengan dosa kita, summa turiha finnar, kamu jadi capok ke dalam neraka. Hatu no ayat tu di akhirat esok. Pesening lah apa ayat ni. Dalam hadis Nabi dia ayat dah. Melekat pergi kita handing siang. Tu turun neraka jahanam. Ha, handing no ayat tu kadai kita, kadai kita. Inilah Nabi Muhammad membawa rahmat. Mah Mekah lah. Tak ada dah. Tak boleh pergi. Bukan pergi dengan wajib. Tak ada wajib. Kita nak pergi buat amal ibadat. Bukan pergi dengan wajib. Wajib tak wajib dah. Carilah 45 ribu. Gi wa umrah. Gi wa umrah. Gi wa umrah. Kamu nak pergi bulan 4 ni. 45 ribu. 45 ribu. Gi bulan 4 ni 415. Dari poso dek ni 3 hari kau tumbuh. Klik. Haa tu 45 ribu ni. Haa ni. Kamu 3 ke. 3 ke. Puak-puak. Babu-babu lah kau pergi ni. Dalam sekitar 200 orang semua. Nak pergi 45,000. Orang lain mahal. Mahal. Dia pun makan labu banyak. Jadi kita hari ni orang susah tak lagi. Tak lagi, tak lagi, tak lagi. Pakat menegur belakang, menegur. Sampai tak saya haji, tak ada siapa dia warung. Tidak, tak saya haji. Dia menegur, panggil. Tidak, duit. Makan duit lagi kalau-kalau. Ha, habis tu. Kita nak pergi kata fikir tegak, fikir tegak. Orang susah nak pergi lagu mana. Ha, bukan kita kejar ke kayu. Eh. Fikir tiap ke susah ruang kena. Makan pada-pada jadilah. Ha, orang kaya buatlah 100,000 yang boleh pergi. Tapi orang sesak. Allahu Akbar. Allah terliur lah. Orang sesak nak pergi tak boleh. Tak pergi tak boleh. Kita tak ada alat. Tak pergi Mekah ke? Otak-otak orang je. Lah ni 200. 180. Tak pergi kena. Tak ada duit. Ha, ya. Tu lah ya. Sebab tu kita kena cari jalan. Nak kena boleh pergi. Tak pergi susah. Han lah ya. Kenapa? Kita pergi sana kita. Kita semayang zuhur sana. Allahu Akbar. Sekali semayang zuhur. Supaya semayang zuhur 100,000 kali. 100,000 kali. Kita pergi sana siapa pak ambil Quran baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi. Baca baca sejuk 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 lepas sejuk sejuk. Ba 15 hari nak klik habis kotak 30 juz. Allahu Akbar. Supa membaca Quran sini 100,000 kali khotam. Hani no ayat dalam hadis Nabi ayat. Tu 100,000 tau. Masjid Arab. Tapi orang nak pergi no ayat tu walaupun 2 minggu pun tak apa dah kita. Belum ada orang nak kambuh kita. Ni kita kena mikir no ayat kena. Kalau ada anak minta lah duit kat anak. Kira kocik tu, cik nak pergi, cik nak mati dah. Demo besar-besar belaka dah. Tak boleh kau cari 47,000 seorang. Lepas tu cik nak makan laksa lah lebih lagi tu. Nak panggil demo, nak pergi umrah ni. Gena, nak pergi buat amal ibadat lah. Tak wajib pun tak apa, nak pergi buat amal ibadat. Bukan pergi kerana wajib dah. Bukan pergi dengan sebab wajib. Pergi nak pergi cari pahala. Nak mati ni. Nak buat bekalan. Pergi tak klik dah. Mati ni bukan kata kita pergi start. Eh, tu hair call. Tu hair nak klik mula. Tak klik mula. Pasal tak cukup lah. Kita sedak. Tak boleh klik dah lagi. Pergi sudah. Paling belakang lah. Hani nak ayak atas kita hari ni. Hani nak ayak. Ikutlah kamu nama pun. Pak kita duduk dek nung, jangan duduk tu. Jangan tubik. Tubik berok. Tubik kecing. Lapan nasi. Mek esmaya mani sudah masuk pulau sejarah. La ilaha illallah 1,000. La ilaha illallah 1,000. La ilaha illallah 1,000. Sekali kata 1,000. Tu nak ayak atas Mekah. 1,000. Allah. Sudah baca Quran katak. Allahu Akbar mai sunat pula. Taruhlah diri weh, tak leh nyatak pula. Allahu Akbar. Ya leh nyatak. Sudah usalah assalamualaikum. 100,000. Allahu Akbar. Sudah wal ka'a. Assalamualaikum. 100,000. Majilah banyak mana pun 100,000. Allah. Hani nak klik sekali. Kita klik barulah kita berasa Allah alhamdulillah aku. Klik tu nak lelah ke nak mati tak ada apa dah.
Ada apa dah kita berdoa gapo dek rusak dah. Dapat baitillah ya Allah, ya Allah minta lah aku ya Allah. Matilah aku husnul khatimah ya Allah. Matilah aku dekat aku nak mati ya Allah boleh mengucap ya Allah. Jadilah aku ni ya Allah ahli syurga-Mu ya Allah. Apalah dosa aku yang mana aku salah-salah dulu ya. Kita kata dia melakukan lah. Klik mari kita buat amal ibadat biasa-biasa dah. Tapi kita dah ada dah hari ni. Hari ni ayat hari ni tak ada. Kalau ging ke derak hak rumah lah. Hai, hak ni ambo ayat kata tak jamin lagi. Baru 2 je dalam 24 je. Ada orang yang duduk berzikir bila-bila jalan pun ada. Tapi berapa orang yang ada? Berapa orang yang ada gitu? Naik coli, subhanallah, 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 pek, pek, subhanallah, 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 subhanallah. Haa, berdik coli. Tak ada, ada tu ada, tak banyak orang. Ngerti tak? Orang duduk berzikir-zikir tu pun ada, tapi tak banyak orang. Orang banyak ke dah? Dah buat masa kosong, kosong. Semaya tu habis terik dah. Halkat semaya lima waktu tu habis terik dah. Lepas nak boleh wirik pula. Oh, satu pula. Dah boleh wirik tu orang itu dah. Golek semaya sahaja. Semaya sahaja. Kotek, kotek, kotek. Habis mana? Pak kerok eh. Allah, kadang-kadang seminggu tak baca sekali. Kerok eh, seminggu tak baca sekali. Haa, tu nak ayat tu. Kita sibuk dengan dunia. Sibuk dengan dunia 24 jam nak ayat tu. Hingga siapa kita buat ibadat sikit sangat pada Ta'ala. Malek. Malek lebih. Tapi tak malek tak bangun. Nabi dia oyak semayang malek. Nabi besar tiga karo. Nabi besar tiga karo. Awaluma awsan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mula-mula Nabi wasiat. Hinama kudimal madinata. Ketika dia siapa di Madinah. Nabi kita dia hijrah siapa di Madinah. Mula-mula dia wasiat kepada fuak Madinah. Tiga kara Nabi kata. Ha, tiga kara Nabi kata. Nabi kata yang pertama, Nabi kata afsyus salam. Sebarlah salam. Sebarlah salam. Nabi suruh sebar salam. Kalau Nabi tengok mula-mula Nabi sampai Madinah, orang tak hidup mana salam. Nabi suruh salam. Ha, Nabi kata salam salam. Assalamualaikum. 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 Suruh salam. Ah, tu ayat tu di Madinah dulu. Kita dak mana tu? Assalamualaikum. Ah, susah kita. Bu salam lek belakang. Kena salam dulu. Assalamualaikum. Ah, mana? Oh, Kedah, Kedah. Ha oh, ha. Lama. Ah, kena lagu tu salam dulu. Tu Nabi suruh kita sebar salam. Yang kedua Nabi kata apa? Wa at'imu ta'am. Wa at'imu ta'am. Buat makan ni jamu orang. Tu orang duk jamu orang duk makan-makan tu. Tu Nabi nak ayat tu. Wa at'imu ta'am. Suat makan ni jamu ke. Sampai orang tua dulu buat jamu semua. Orang tua dulu eh. Ingat tak? Kekal rumah dia ni. Esok punya rumah dia tu. Esok tu. Eh, buat ayat sejik nak pergi deh. Dia menanya apa orang tu email. Eh, dah 4-5 hidat dah. Tu ke? Haa, lepas zuhur esok deh. Haa, tak apa. Duk rusak punya rumah ni pula. Nak 8 orang je. Punya rumah dia tu nak 20 orang. Macam-macam. Buat makan ni. Nabi suruh makan ni jamu orang-orang. Tu Nabi ni. Mula-mula Nabi besar. Nabi wasiat. Bila siapa ke Madinah. Yang ketiga Nabi kata. Sallu billail. Semayalah di tengah malam. Wanna suniyamun. Manusia sudah tidur belakang. Tu lebih. Nabi suruh kita semayal tengah malam. Pukul 2, pukul 3, pukul 4. Belum waktu subuh ni bangun semayal. Wanna suniyamun. Manusia sudah tidur. Orang tidur belakang. Senyap belakang. Kita bangun. Allahu Akbar. Saja ku semayah sunat tahajud. Dua rakaat. Allah Ta'ala. Semayah baca Fatihah. Baca kul wallah. Sudah dua rakaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Eh bahasa kajing lagi. Be. Allahu Akbar. Saja ku semayah sunat tahajud. Dua rakaat. Ha, sudah siap baca. Misalnya. Allahu Akbar. Mai sunat hajat. Kau lah. Semayah lah. Lepas tu akak tangis, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Akak tangis, bertaubat dengan Tuhan. Minta lah apa kita nak minta dengan Allah Ta'ala. Tu Nabi kata molek sekali. Tiga perkara ni. Satu, sebarlah salam. Yang kedua, jamulah orang makan ni. Makan ni kau orang. Yang ketiga, ialah semayah waktu malam, manusia sedang tidur belakang. Ini Nabi bersayang lebih. Ini amalan yang lebih sekali. Haa, ini ayat tu.